Hari ni saya nak buat review pasal anime series Kuroko no Basuke. Ini anime pasal sukan bola keranjang lah. Dia terdiri pada budak-budak middle school, form 1 to form 3 yang mempunyai kebolehan yang luar biasa. Digelarkan sebagai Generation of Miracles. So lepas tu diorang decide untuk berpecah masa nak masuk high school sebab diorang rasa macam basketball ni dah boring dan dah tak ada competition dah. Diorang ni semua ada kuasa-kuasa yang unik lah. Ada yang boleh tiru move orang, ada yang tak boleh miss, bila shoot tu tak boleh miss, ada yang boleh buat misdirection passes, passing-passing yang memang tak masuk akal. So dia basically macam Naruto yang di basketball kan. Watak utama untuk anime series ni ialah Kuroko. Kuroko ni dia macam pendiam, dia pendek, dia macam tak ada presence sangat. Dia punya kebolehan ialah, ya, dia punya presence tu tak, yang tak ada tu dia boleh passing yang pelik-pelik. Dan dia juga, dia masuk satu sekolah, nama sekolah ni Seirin High School. Jadi Seirin ni ada lagi seorang watak utama juga dalam cerita ni yang bernama Kagami Taiga. Yang saya suka pasal watak dia ni, dia punya build up tu. Sebab dia memang ada talent throughout 3 season ni, macam mana dia unlock potential dia tu yang best tu. Kuroko ni tahu dia tak boleh buat, dia tak boleh kalahkan Generation of Miracles. Sebab salah satu misi dia ialah untuk mengalahkan Generation of Miracles, 5 orang ni. Sebab Kuroko ialah the 6th phantom member of Generation of Miracles. Dia ni yang paling tak kuat lah, tapi dia special juga. So dia perlukan Kagami Taiga ni. So dia orang panggil Shadow ataupun Sidekick kepada Kagami Taiga ni lah. Watak-watak lain, rakan-rakan sepasukan Kagami dengan Kuroko ni dalam seri high school tu pun semua diberi masa untuk shine. Semua orang macam ada cerita sendiri. Jadi kalau dalam bahasa movie dia, semua orang dapat screen time lah. Dia bukan necessarily pasal Generation of Miracles dengan Kagami sahaja. Ada a bit of romance, tapi dia, cerita ni lebih kepada basketball lah. Peminat-peminat basketball memang akan suka lah cerita ni. Yang saya tak berapa gemar, saya rasa yang fan service dalam cerita ni lah. So bagi saya macam tak perlu pun, sebab dia ada 2-3 scene je. Personally saya rasa dia patut maintain macam a family show, sesuai untuk semua lapisan masyarakat lah. Diorang ni dapat inspirasi cerita ni daripada streetball sebenarnya. Benda-benda fancy, dang-dang yang pelik-pelik, shooting-shooting yang pelik-pelik. Saya suka macam mana diorang buat game tu. Because okay, kata diorang seorang pemain ni namanya Midorima Shintaro. Midorima ni tak boleh miss. Macam mana diorang nak kalahkan orang yang tak boleh miss? Saya suka tengok macam mana diorang atasi setiap halangan yang diorang jumpa ni. Bagi saya, season 2 sangat hype. Memang membakar semangat orang cakap. When I was watching that, I felt like tak ada benda yang boleh top season 2 tu, memang tak boleh. Tiba-tiba season 3 memang just memang sangat-sangat mind-blowing lah. Dia memang sentiasa main dengan emosi, buat kita rasa excited, buat kita rasa sedih, buat kita rasa semangat. So saya cuma nak recommend kepada semua orang kat luar sana, tak kisah peminat bola, sukan bola keranjang ataupun bukan peminat sukan bola keranjang, untuk tengok series ni, okay? You will not regret it.